Ira, sebenarnya abang datang ni nak bagi balik barang yang Fira kasih. Apa ni bang? Kan Fira bagi hadiah ni sebagai tanda persahabatan kita. Fira, Fira kena faham yang wang ringgit, kekayaan tak boleh beli cinta, kasih sayang dan persahabatan. I hope you understand. Buang kerja. Nasib baik aku tak kena buang kerja. Tahu ya Tuhan, siapa nak bagi mak aku kat kampung tu duit? Itulah kau. Kalau nak berkata-kata tu pandang kiri kanan. Suka tau bercakap pasal orang. Sian budak tu. Happy birthday to you. Happy birthday to Fira. Happy birthday to you. Thanks. Terima kasih ke abang dan kakak. Fira nak minta maaf kalau Fira selama ni ada banyak susahkan abang dengan kakak. It's okay. Tapi walau macam mana pun, kita kena celebrate birthday Fira malam ni sama-sama. What? No problem. Okay. Makan lagi. Ma, macam mana makan? Kapu-kapu, mana kapu? Oh, tak ada kapu eh? Tak buat kapu eh? Lupa. Tak apa, makan je.